Oke. 01. Cipet. Siapa dulu? Siapa dulu? Siapa dulu? Kawan jangan. Ah, oke oke. Ah, Rabi. Dua tiga. Lagi. Whiteboard. Enggak. Kalah Empire. Kita sama. Empire. Oh, Empire tu layak Empire tu. Empire lah tu betul. Empire tu. Oh, itu kalah kosong ah. Ya Allah. Salah partner kata. Si Batut. Yo, buang jadi. Jauh. Ya, padunya. Sengaja apa? Tanya. Sengaja nak. Yo, Robi. Wake up, Cipet. Belum, mun keluar cipet tu dek. Song yang buat song ni ah. Santai nampak. Jadi kosong. Ada apa lagi? Oh. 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 O
terkejut. Ya. Tunggu gaji lagi. Mana mister datang? Yo, sok sok sok. 54 Gantak indah. 54 Si selamat main. Oh, gantak main. Udah gantak dah. Cuba sama. Pi, Pis. Kau jadi alasan gelak kaos ya. Kau dia kita tahan dia. Hai. Cuba sama. Ha. 65. 65. Tahu aku kan dia. Apa 65. Mau jadi bagus. Mau jadi bola stop bawa. Ha. Alasan. Caranya. Sudah menang, sudah menang. Momentum dimainnya. 10 momentum dimainkan. Kira kira jadi lang. Ha. Ya, jadi. 65. 65. Hai. Nasi bukan futsal lah kau mesti deh. Kau itu. Kau itu. Kau sama. Kau kan tunggu tu banyak. Masuk kotak rumput. Itu 8. Aku sedih, Pak. Ayuh, nang jual game. Dah cipet. Ya, Rabi. Tiga lagi. 90. 90. Jual game. Ya, gelap nak tu. Okay. 01. Satu sama. Digawat. Dua tu. Dua ama. Ya. Tiga dua. Dua, empat. Tiga, dua, lima. Tiga, lima, lima, tiga. Cun lah saku. Dah aku beli standnya. Tinggi tu. Oh, cun. 104 cm. Oh. Enam, tiga. Tujuh, tiga. Tiga, tujuh.
Tawa. Panajuna. Tiga lapan. Tiga sembilan. Sembilan tiga. Sejuk. Sembilan tiga. Sembilan empat. Masuk. 10 4. 40. Masuk enggak? Kau dengar bunyi ni. Oh, we. Mentang-mentang leading. 5 10. 5 0. Game. Saya sejuk. Berpusi-pusi. Pasang satu. Satu sama. Satu sama. Satu dua. Dua ama. So okay. Dua tiga. Tiga ama. Empat tiga. Tiga empat. Empat sama. Tiga empat. Tiga empat. Lima tiga. Lima tiga. Enam tiga. Enam tiga. Tujuh tiga. Tiga tujuh. Enam kuat pusing bola. Mana? Dah tu si ada heng. Nah, si Agus saya bang. Tiga lapan. Sembilan tiga. Si Heng ya. Soy lah ya. Soy. Sepuluh tiga. Oh. Masuk. Masuk. Panas lah. Panas lah. Ending yang cantik. Tentang mana ni? Tentang mana ni dah tentang? Takut gigi buka. Satu kosong. Satu ama. Dua, satu. Padunya itu. Bagusnya. Enjin dah panas. Jangan dipuji awal lah, El. Yang tu mudah lupa. Dua ama. Tiga, dua.
24. Lima, dua, dua lima. Tiga lima, lima tiga. Lima empat. Empat lima, lima empat. Enam empat, empat enam. Naga kesabaran lagi. Siapa mistake-nya lah yang salah? Lima enam. Oh. Tambah hati-hati ya. Semua si mengayun ya. Semua tambah. Oh. Lima enam. Tujuh lima. Tujuh lima, tujuh lima. Apa nih mak? Apa ni? Enam lapan. Aku siapa? Aku siapa tangga si aku? Hitung, aku hitung. Pasal naya dok, rewind video dok, buat tahu. Ai. 6 9 10 6 mata he 6 game point 6 game point 7 8 game point. Match point. 로비 Sabar, sabar, sabar. Oh, kecewa kawan, Pis. Oh, net, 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 net. Ini lah.
Si rasa ni tu. Ai. Lambat. Hai. Kenapa kau elak? Serius nah? Ah, sebagus lagi. Baik, ini. 58. 86. Habis. Salah lagi habis. Teruk lah. 87. Ya. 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 Si bagus. Kata. Cipet. Kim dah keluar. Kim. Dah. Korea dah keluar. Oh. Oh, sudah keluar. Game. Belum. 1-2. 1-2. 1-2. Ya, bagus game.